Cepat nak buat video. Aku pun cakap. Selamat datang ke Abstract. Selamat datang ke Abstract. Yeay. Kena bahasa. Hi guys, assalamualaikum. New video. Yeay. So hari ni kita orang berada di Abstract Concept Store Bangsa. Okay. So kalau korang perasan, sebenarnya most of the video yang kita orang buat, aku memakai baju daripada Abstract. Kalau korang perasan lah. So hari ni kita orang berada di Abstract. So kita orang akan bagi tahu korang perbezaan baju baru Abstract yang terbaru, iaitu Abstract Masterpiece Virus yang original dan juga yang fake. So nak tahu macam mana korang nak bezakan yang fake dengan original? Jom kita check it out. Yang pertama, harga baju Abstract Masterpiece Virus ni berharga RM90 untuk lengan pendek, RM100 lengan panjang. Dan juga kalau korang letak nombor, satu nombor berharga RM25, maksimum 10 huruf, dan RM28 untuk dua nombor. Kalau korang beli harga selain daripada harga yang aku sebut tu, itu adalah baju fake. Yang kedua, kalau korang beli baju masterpiece, korang akan dapat sertifikat ataupun chop mohor yang menandakan itu adalah baju original. Kalau korang beli tak dapat sertifikat tu, maksudnya baju tu adalah baju fake. Yang ketiga, korang boleh dapatkan baju ni hanya di Abstract Concept Store Bangsa ataupun Shah Alam, ataupun korang boleh beli secara online di shop.abstractjk.com. So kalau korang beli selain daripada tempat yang aku sebut ni, itu adalah baju fake. Contohnya korang beli dekat Pasar Malam ataupun dekat Downtown, dekat Uptown, mana-mana lah selain daripada yang aku sebut tu. Yang keempat, of course baju original dan yang fake dia ada beza. Contohnya kalau original, colour dia nice. Kalau yang fake, dia punya colour sedikit pudar ataupun terlampau terang ataupun kilat. Itu adalah beza yang original dan juga fake. Okay, itu saja untuk video kali ini. Kalau korang nak beli barangan Abstract, korang boleh pergi kat diorang punya kedai dekat Abstract Concept Store Bangsa ataupun di Shah Alam, atau beli secara online. So korang boleh follow mereka di Instagram, Twitter dan juga Facebook. So subscribe diorang punya YouTube juga, okay? Boleh subscribe, klik sini. So korang juga kena subscribe kita orang, kena like, kena share, kena follow lah semua kita orang dekat social media, okay? Klik, klik, klik. Itu saja untuk video kali ini. Berjumpa lagi untuk video yang akan datang. Bye. Kita orang nak buat giveaway untuk kita orang punya peminat, ada ke? Abstract nak sponsor tak?